Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Hazainuddin bin Zainal dan saya adalah selaku founder kepada Multi Crypto Wallet yang dibangunkan di Singapura dan Hong Kong, di mana Multi Wallet ni adalah sebagai salah satu crypto asset yang di mana digunakan secara global yang telah kita bertapak di Singapura dan Hong Kong. Dalam masa sama, saya juga sebagai founder ataupun co-founder kepada Dina Dirham Private Limited yang kita telah ciptakan salah satu aset crypto bersandarkan emas, one to one on emas punya value, dan itulah company yang introduce iaitu produk crypto asset. Okay, assalamualaikum, saya Nur Ezdani Baharudin. Saya juga selaku co-founder untuk blockchains.my dan juga salah satu co-working space di Kuala Lumpur, blockspace.my. Okay, blockchain ni sebenarnya adalah salah satu teknologi yang di mana sebenarnya di mana-mana bidang industri memerlukan blockchain ni, sebab setiap daripada sistem atau setiap daripada structure kita punya sistem memerlukan rekod. So apabila memerlukan rekod, selama beratus-ratus tahun sebelum ni, kita menyimpan rekod daripada awal, kita menyimpan dalam bentuk kertas, itu permulaannya. Jadi kita mencatatkan dalam kertas untuk rekod. Next punya fasa of evolution, kita menggunakan komputer. Jadi tak perlukan simpan kertas bertimbun-timbun, dan sekarang kita menyimpan semua rekod dalam komputer. Tapi bila wujudnya blockchain, rekod-rekod semua tidak berpusat, bermaksud tidak lagi disimpan dalam server seperti kebiasaannya. Jadi maklumat-maklumat rekod itu disimpan dalam blockchain yang di mana ianya public dan tak boleh ubah, dan ianya salah satu rekod yang di mana sampai bila-bila pun dia akan ada single source of truth, yang di mana apa yang berlaku itulah yang akan berlaku tanpa boleh ubah, tanpa kita boleh manipulasi daripada rekod itu tadi. Dan ianya sebenarnya blockchain ni boleh dikisahkan sebagai teknologi database yang terbaru yang dipanggil peer-to-peer punya decentralized dan distributed, ataupun dipanggil nyah berpusat punya database lah blockchain ni. Okay, teknologi blockchain ni sebenarnya boleh dikatakan berasal daripada teknologi kriptografi. Dia boleh digelarkan sebagai kriptografi kerana apa? Blockchain ni dia berdiri wujudnya kriptografi punya kod. Jadi bila kita bercerita tentang kriptografi, teknologi ni sebenarnya dah lama. Zaman Mesir Purba pun dah ada teknologi kriptografi di dinding-dinding piramid contohnya. Cuma ketika itu dia gunakan kriptografi ni untuk menyimpan rekod message supaya tak ada siapa yang boleh tahu melainkan orang tertentu yang dihaskan untuk membacanya. Dan sekarang ni pula, blockchain ni pula dia menggunakan teknologi yang sama, kriptografi, yang di mana dia encrypt setiap maklumat dan tak ada siapa yang boleh hack ataupun tak ada siapa yang boleh ubah melainkan orang yang sebenar memiliki aset tersebut. Okay, jadi apabila sejarah yang telah kita tahu bahawa teknologi kriptografi ni telah membantu banyak zaman tu, dan sekarang ni dihasilkan secara blockchain, dan blockchain ni bermulanya secara cryptocurrency-nya daripada tahun 2009. Itu yang pertama sekali dipanggil mother of cryptocurrency dan dinamakan sebagai Bitcoin. Dan sebenarnya Bitcoin ni dia bukannya blockchain, dan blockchain bukan Bitcoin. Bitcoin ni salah satu aset ataupun salah satu komoditi yang dihasilkan daripada blockchain. So ada beribu-ribu lagi seperti Bitcoin, iaitu Ethereum, yang di mana Microsoft pun pakai Ethereum, even Dubai government pun pakai Ethereum juga, iaitu Ethereum ni nombor 2 selepas Bitcoin. Dan apabila timbul Bitcoin, Ethereum dan beribu-ribu lagi coin ataupun blockchain coin yang tadi tu, ianya sebenarnya telah membuka ruang yang lebih luas, sebab Bitcoin cryptocurrency ni open source. Jadi apabila open source, teknologi ni berkembang daripada tahun 2009 yang bermula daripada US dengan Europe, sekarang ni dah berkembang ke rantau Asia. Dan sekarang ni kalau lihat daripada pasaran market di Malaysia ataupun industri di Malaysia, kebanyakannya dah mula dah press ataupun TV3 atau TV ataupun akhbar media dah mula menceritakan kebaikan teknologi ni, blockchain ni apa yang boleh merubah hidup kita dan apakah teknologi ni boleh membantu kehidupan keseharian kita yang kita selama ni menggunakannya untuk kemudahan kita seperti apa rekod-rekod yang saya terangkan sebelum ni tadi. Jadi yang seperti kita sedia maklum, teknologi cryptocurrency ini bermula pada tahun 2009, dan saya telah mendengar tentang teknologi ini daripada kawan saya yang memang tinggal di Europe ketika itu, di London. Jadi dia membuka, memberikan saya suatu maklumat, iaitu daripada forum tu untuk saya study, dipanggil Bitcoin Talk, daripada tahun 2011 ketika itu, 2012 ketika itu. Dan ketika itu
untuk pengetahuan, tak ramai yang sedar pun lagi tentang Bitcoin. Dan di Malaysia pun ketika itu orang pun tak tahu tentang apa Bitcoin ni. Dan berbeza daripada sekarang ni lah, tempoh sekarang ni. Dan pada ketika tahun 2012-2013, saya punya background adalah programming. Jadi saya dah faham tentang structure open source yang dia provide oleh teknologi Bitcoin dan blockchain ni lah. Jadi apa yang kita buat, kita buat research. Kita buat research selama hampir 1 tahun untuk memahamkan teknologi ni apa dia punya core dia. Dari mana terhasilnya teknologi blockchain ni. Dan selama setahun ni juga kita telah telah study dan kita telah dapati sebenarnya inilah salah satu ciptaan sebenarnya lebih besar daripada internet. Kerana internet ni sebenarnya untuk kita transfer information. Kita boleh transfer freely dekat mana, London ke India ke, maklumat tu dalam beberapa saat saja information tu. Tapi blockchain ni ataupun cryptocurrency ni membolehkan kita transfer aset ataupun boleh kita transfer kita punya aset lah untuk kita transfer ke mana-mana saja. Dan bila kita berbicara tentang aset ni, lebih besar daripada information. Dan dari situ saya nampak satu peluang lah. Satu peluang yang di mana dengan produk ni tadi boleh membantu ramai orang. Dan bukan sahaja di Malaysia, malah di seluruh Southeast Asia, malah seluruh dunia pun sekarang. Sebab teknologi dia merentas sempadan. Dia tak ada based on mana-mana country atau mana-mana kawasan. Dia worldwide, dia peer-to-peer, decentralized. Jadi pada tahun 2013, kita telah memulakan pendaftaran salah satu kita punya projek lah. Projek blockchain yang pertama di Hong Kong dan Singapura ketika itu. Kenapa kita mendaftarkan di Hong Kong dan Singapura? Kerana kita belum ada legal framework di Malaysia, walaupun saya sendiri rakyat Malaysia, tapi belum ada mana-mana financial institution ataupun banks yang related to cryptocurrency ketika itu, 2012-2013. Jadi atas dasar itulah kita pergi ke negara-negara tentu seperti Singapura, Hong Kong, Japan, yang di mana dah ada legal framework in early. Jadi kita bertapak di negara-negara tersebut. Jadi dengan produk yang telah dibangunkan ni, dia dipanggil Dinar Coin, iaitu sama juga macam kripto-kriptokuransi yang lain juga seperti Bitcoin, Ethereum, Ripple dan beribu-ribu coin yang lain lagi. Bezanya, mereka adalah kriptokuransi. Manakala yang dicipta oleh Dinar Dirham adalah kripto aset. Bermakna kripto aset ni dia satu banding satu. Contohlah kalau kripto aset ni emas, dia akan satu banding satu emas. Kalau silver, satu banding satu silver. Itulah kripto aset. Jadi Dinar Dirham telah mencipta satu revolution. Di mana sebenarnya produk ni telah kita launch lebih daripada tempoh sekitar 3 tahun dengan lebih 10 buah negara. Brunei, Cambodia, Indonesia, Japan, malah Australia, London sekarang ni dah mula memandang produk kita ni sebagai salah satu solution bagi mereka. Kerana apa? Kerana kita sendiri maklum, kebanyakannya ramai yang suka memiliki emas. Tetapi apabila kita memiliki emas fizikal, kita faham bahawa untuk transfer, untuk jual balik dengan margin yang kecil, dan juga kita tak boleh belanja. Contoh emas kita beli 1 kg, macam mana kita nak bayar kat restoran, nampak tak? Jadi teknologi yang apa yang kita hasilkan ni memang ditunggu-tunggu oleh komuniti lah. Jadi ianya sebenarnya salah satu solution. Kalau Bitcoin orang harga 10 sen sampai harga $8,000, kenapa boleh jadi tinggi? Sebab solution, boleh transfer kan. Jadi Dinar Dirham, Dinar Coin dibangunkan ni salah satu solution juga. Dan itulah produk kita ni telah mendapat sambutan hampir 140,000 users yang telah membeli produk kita seluruh dunia setakat ini. Dan masa tahun 2016, kita baru start launching produk kita, kita menang salah satu anugerah di China, Shenzhen masa tu. Menceritakan sikit tentang anugerah ni lah. Okey, memandangkan kita punya produk ni, produk cryptocurrency. Cryptocurrency ni satu teknologi yang baru. Jadi bila kita cerita salah satu teknologi yang baru ni, ramai yang belum faham sebenarnya. Apakah sebenarnya Bitcoin pun orang tak faham, blockchain pun orang belum faham secara menyeluruh lagi. Tapi apa yang kita buat sebagai salah satu pelopor teknologi blockchain atau cryptocurrency ni, kita terpaksa mendapatkan pengiktirafan daripada award yang kita terima daripada negara China, yang kita dapatkan pengiktirafan recognize our products. Dalam masa sama juga kita bekerjasama dengan UTM. UTM pada tahun lepas kita telah menyertai salah satu pertandingan untuk kita punya wallet BCMY. So daripada pertandingan ni dianjurkan oleh Universiti UTM dengan Universiti Switzerland. Dan di Malaysia, rantau Asia, bertanding dengan negara-negara Southeast Asia, kita telah mendapat nombor 1 dalam kategori internalization track. Dan selepas itu, selepas kita dapat nombor 1 di seluruh Southeast Asia, kita diberi peluang untuk pergi ke Switzerland pada tahun lepas, pada bulan 11 dalam bulan 10 macam tu. Dan kita dapat nombor 4 daripada seluruh dunia lah, bertanding dengan negara-negara Europe, negara China, negara US. Dan di sini sebenarnya untuk pengetahuan semua yang mendengar lah, sebenarnya apa yang kita cuba bawa ni adalah sebenarnya salah satu teknologi yang di mana teknologi yang kita kaji dan kita hasilkan ni
telah memberi manfaat sebenarnya. Dan bukan cerita baru sebulan lepas, dua bulan lepas produk ni. Produk ni dah bertapak 3 tahun dah. Dah ada 140,000 users dah menerima manfaat daripada produk ni. Jadi boleh dikatakan blockchain ataupun cryptocurrency ni, the commodity, speak itself. Macam Bitcoin lah sekarang ni kan. Siapa yang menentukan harga $8,000? Community yang tentukan. There's no itu government atau no bodies ataupun no organisation yang control Bitcoin, control cryptocurrency. Because sifat Bitcoin, sifat cryptocurrency ni decentralized. Tak ada siapa yang boleh kawal. Dia tak ada server. Contoh zaman dulu kan, macam internet money contohnya kan, yang pernah havoc satu masa dulu, macam-macam dah ada kan, StormPay, InGold, lagi apa lagi? Liberty Reserve, terlalu banyak sebelum ni. E-Gold, tapi itu semuanya base server, nampak tak? So, bila base server ni terdedah pada manipulasi, hacker, tapi bila munculnya Bitcoin tadi, first cryptocurrency open source, di sini timbulnya permulaan penciptaan coin-coin lain lagi, dan dianya siapa-siapa saja boleh create, siapa-siapa saja boleh menghasilkan coin. Tapi adakah produk yang dihasilkan ni menerima sambutan atau menerima community yang support the product?